فجاء أم الكتاب الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم نوِّر قلوبنا وقبورنا بنور القرآن. اللهم زيننا بزينة القرآن. اللهم اشرح صدورنا بهداية القرآن برحمتك يا أرحم الراحمين. Berjemaah yang dirahmati Allah sekalian. Pertamanya mari sama-sama kita menaikkan rasa kita menzahirkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala di atas nikmat kurnia-Nya yang setiap tidak putus, dan juga pada sama-sama kita menzahirkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala dengan melaksanakan segala perintah-Nya dan meninggalkan segala larangan-Nya. Moga-moga segala perbuatan amalan yang kita buat selama ini mendapat ganjaran ataupun diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Pertamanya saya nak ucapkan terima kasih dan tahniah kepada tuan-tuan masih lagi istiqomah untuk sama-sama berada di kelas tahsil Al-Quran ini. Biarpun kita tertangguh beberapa bulan lantaran ujian yang Allah Subhanahu wa Taala bagi kepada kita sekarang ini, iaitu COVID-19. Alhamdulillah tuan-tuan yang hadir pada malam ini sebenarnya telah mengorak satu langkah untuk menerima saranan Nabi sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allama. Semulia-mulia kamu adalah mereka yang mempelajari Al-Quran dan mengajar Al-Quran. Tuan-tuan, alhamdulillah. InsyaAllah pada malam ini kita akan sambung kita punya bacaan Al-Quran kita melalui surah Al-Fajr. Walau bagaimanapun sebelum tu saya nak berkongsi tuan-tuan beberapa sifat huruf yang kita sambung hari itu. Okey. Sebelum ini kita dah belajar berkaitan dengan sifat yang berlawanan. Okey, sifat berlawanan iaitu sifat berlawanan semua ada 10. Sampai 10 iaitu al-jah lawan dia al-has. Syiddah lawan dia ar-rakhawa. Isti'la lawan dia istifal. Kemudian itfa' lawan dia infitah. Izlam lawan dia isma'. Malam ni insyaAllah kita sambung sifat-sifat tunggal, sifat-sifat yang tidak ada lawan, sifat-sifat yang tidak ada lawan. Okey. Sifat-sifat yang tidak ada lawan, yang pertama iaitu sifat safir. Sifat safir. Okey, safir apa dia? Safir makna dia bersiul. Bersiul ataupun berdesir. Bersiul ataupun berdesir iaitu bunyi suara yang lebih daripada lafaznya. Bunyi suara lebih daripada lafaznya, lafaz huruf tersebut. Okey, iaitu dan buku ini dapat iaitu menyerupai suara unggas ketika membunyikan huruf-huruf tersebut. Okey, dia kata seolah-olah bunyi macam nak unggas. Unggas kan kita dengar sebelum ni, unggas ada yang bunyi kan, ada yang unggas yang bunyi kalau kita masuk dalam hutan tu bunyi macam-macam. Okey, dalam ni dia kata bunyi suara yang lebih daripada lafaznya menyerupai suara unggas ketika membunyikannya. Huruf-huruf ni apa huruf? Okey, yang pertama huruf sad. Kan, huruf sad
kita apa bunyi sod? Okey. Kan? Okey. Sod. Okey. Sirah. Kita tak baca siratal ladzi, siratal ladzi. Kan? Kita kena bunyikan dia punya huruf soft, sifat safir yang ada pada huruf sod. Okey. Kalau orang yang baca siratal ladzi ihdina siratal ladzi, kan, tuan-tuan dengar sekalipun memang tak bunyi safir kat situ. Okey, yang bunyi safir ihdinas, kan, ihdinas siratal mustaqim, kan, dia bunyi huruf sad. Okey, wa ashabul maymanati ma as, kan, bersiul seolah dan juga ataupun berdesis sod. Tu huruf sod. Bagi tujak dengan huruf zai. Dia ada tiga huruf je. Sofir ni dia ada tiga huruf. Nah, satu sod, yang kedua iaitu huruf zai. Kan? Okey, bunyi tadi bunyi ni bunyi. Kita kena zahirkan huruf safir yang ada pada huruf zai. Okey. Idza zulzilatil. Okey. Kalau kita baca cepat mungkin, mungkinlah dibimbangi akan hilang sifat safir yang ada pada huruf zai tu. Okey. Idza zulzilatil. Okey. Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Tu huruf zai. Bunyikan ya. Dan last sekali terakhir iaitu huruf si ya. S. Alladhi waswisu fi sudurin nas. Okey. Bunyi huruf si. Okey, dia bunyi suara yang lebih daripada lafaznya, menyerupai suara unggas ketika membunyikan huruf-huruf tersebut. Huruf tersebut boleh dan sod, zai dan juga huruf si. Sekali lagi kita kena pastikan huruf-huruf tersebut dia punya bunyi huruf dia punya bunyi sifat-sifat safir yang ada pada huruf tersebut. Okey. Okey, huruf sifat seterusnya iaitu sifat qalqalah. Berkaitan dengan sifat safir, ada nak tanya tak? Kalau nak tanya saya tanya. Okey. Sifat seterusnya iaitu sifat qalqalah. Qalqalah maksudnya kita berdetak. Kan? Berdetak. Iaitu detakkan suara. Okey, iaitu detakkan suara yang lebih ketika menyebutkan huruf-huruf qalqalah. Kan, huruf qalqalah apa dia huruf dia? Qaf, ta, ba, jim, dal. Kan? Qaf, ta, ba, jim, dal. Okey. Detakkan suara bila kita sebut huruf-huruf qaf, ta, ba, jim, dal ni, kan, ataupun jadal ni. Okey, kita akan pastikan bila kita menyebut huruf-huruf tu dia ada detakkan. Kan? Detakkan suara yang lebih sikit ketika menyebut huruf-huruf qalqalah. Kan? Jadi qalqalah ni pastikan huruf tu, huruf qaf, ta, ba, jim, dal ni mesti berbaris sukun. Kan? Ni tuan-tuan tahu tak? Kan? Ya, kena pastikan huruf-huruf ni berbaris sukun. Okey? Sama ada dia di tengah ataupun dia duduk di hujung. Kan? Contohnya qul huwallahu ahad. Kan? Qul huwallahu ahad. Ahad. Dia bunyi detakkan. Kan? Bukan macam ni kan? Bukan macam ni. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Yang dia bukan kita putuskan pun. Kan? Contohnya qul huwallahu ahad. Allahu samad lam yalid wa lam yulad. Yang tu dia besar kelah. Dia qalqalah ni dia macam ni. Qul huwallahu ahad. Dia macam mana? Ahad. Bukan ahad. Bukan macam tu. Kita berhenti, lepas tu kita letak. Bukan macam tu.
Allahu Samad lam yalid wa lam yalid wa lam yulad. Bukan lam yalid wa lam yulad. Kan itu kita baca seolah-olah kita putuskan. Okey, dia tidak ada apa bagaimana kesinambungan, dia tak sambung. Allahu Samad lam yalid wa lam yulad. Jangan baca lam yalid wa lam yulad, dia macam ni tak fasih. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Okey, jadi huruf qalqalah ni dia ada letakkan, letakkan. Bila kita letak kan, bila kita sebut huruf-huruf tu, pastikan huruf-huruf tu dia berbunyi. Dan yang yang seterusnya iaitu huruf inhiraf. Inhiraf dalam kitab ni kita makna dia inhiraf, makna dia melencong. Melencong iaitu ialah pelencongan huruf-huruf inhiraf ketika keluar daripada makhrajnya ke arah makhraj yang lain. Okey, bila kita sebut huruf-huruf yang termasuk di dalam huruf inhiraf ni melencong, kita sebut huruf tersebut iaitu huruf ra dan juga huruf ra dengan huruf lam. Bila kita sebut huruf ra dan juga kita sebut huruf lam, lidah kita ni mesti kita kena melencong. Kita tak boleh tetap, ataupun boleh kita tak boleh lidah kita ni tak boleh duduk terhad. Mesti kena ada gerakan, sama ada ke tepi ataupun sama ada dia ke depan. Contohnya kan, huruf kita ambil, tengok huruf ro kan, huruf ro, okey, ro kan, ro kan, kita tak boleh. Kalau kita tetapkan di lidah kita kan, kita letakkan, maksudnya kita tak bagi dia ke kiri, ke kanan ataupun ke depan kan, kita akan bunyi kan, dia akan ada dengaran. Itu yang butuh yang baca dia ada dendaran kan, jadi tak boleh. Okey, bila kita sebut ra kan, ni ra ni hujung lidah dia kena langit-langit sikit kan, ra. Jadi bila kita sebut ra tu, yang kita melencong dia melencong tu dia pergi ke depan sikit, ra kan, ra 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 kan. Ar-Rahman. Kalau kita di lagi-lagi kita di lidah kita kan, okay, bila kita sebut roh, okay, lidah kita akan kena lagi-lagi kan. Kalau kita tak pergi ke depan sikit, dia akan gegat sikit, kan, tuan-tuan buat kan, okay. Jadi kita pergi depan sikit, dia bila dia pergi depan sikit, dia tak bunyilah takrin tu, okay, gegaran tu, berulang-ulang tu, Ar-Rahmanirrahim. Okey, itu huruf ra, dan juga huruf yang inhiraf iaitu huruf lam. Huruf la kita sebut lam kan, lidah kita kena. Okey, bila kita sebut lam, pastikan sama ada dia melencong ke kiri ataupun melencong ke kanan, mana-mana pun tak ada masalah. Okey, contohnya al kan, al kan, alhamdulillah al. Okey, kalau kita tak lencongkan lidah kita kan, kita tetapkan lidah kita, takut-takut kemungkinan kita akan jadi baca dengan detakkan kan, al kena alhamd. Okey, al kan, kita kena bagi gerakkan sikit dia punya lidah tu, maksudnya lencongan inhiraf. Alhamdulillah.
Al-Quran, Al-Quran. Hati kita tak baca Al-Le-Le-Le tu tak mau. Alhamdulillah. Al-Al. Dia dah baca dia, dia akan ke, dia akan ajak sikit. Maksudnya dia tidak tetap pada pada makhraj dia saja. Dia kena pergi rejak sikit. Dia kena bergerak melencong ke ke kiri ataupun ke kanan, sama ada ke depan ataupun ke belakang. Okey, untuk malam ni saya rasa tiga sifat ni dulu, ya. Safir, qalqalah dan juga al-inhiraf. Okey, jadi sebelum kita baca, ada nak tanya apa? Okey, saya pergi ke lorong ni tanya orang. Okey, kita baca surah Al-Fajr. Kita baca surah Al-Fajr. Kita sambung pada ayat yang ke 15. Muka surat 593. Okey, muka surat 15. Muka surat 593 ayat 15. فأما الإنسان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فأما الإنسان Rosin kan? Tadi kita menci kan? Rosin, roh, roh sofir. Pastikan bunyi sin. Fa'ammal insanu ila mabtalahu rabbuhu fa'akramahu wa na'amah. Fa'ammal insanu ila mabtalahu rabbuhu fa'akramahu. Okey, sebut mabtala tu dan ba kena ringan kan? Situ ba juga yang kita belajar hari malam ni, iaitu sifat qalqalah. Idza mabtala. Okey, ada dan tuan-tuan jangan bunyi macam ni sangat. Idza mab mab tengok mulut saya. Idza mab. Idza mab. Okey, sebab huruf ba makhraj ba bibir di atas dengan bibir di bawah, pertemuan bibir atas dengan bibir bawah ni ringan saja. Mab, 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 bukan mab. Nah, jangan macam ida mab, ida mab. Bila kita sebut mab tu yang bunyi kuat. Kalau nak, eh? Sini kalau surah aja. Kalau kecil. Okey. Ida mab tala, mab tala. Okey, sambung ayat. Fayaqulu rabbi akraman. Fayaqulu rabbi akraman. Wa amma idza mabtalahu faqadara alayhi rizquhu fayaqulu rabbi ahanan. Wa amma idza mabtalahu faqadara alayhi rizquhu fayaqulu rabbi ahanan. Okey, kalau kita nak ni macam nak faqada, okey, ingat balik ingat balik yang mula-mula kita mengaji tu cara-cara sebutan huruf hijaiyah. A ba ta, bukannya a, bukan ba ta sa, bukan macam tu nah. A ba ta sa. Jadi bila macam tu, wa amma idza mabtalahu fa fa, dia kata fa dengan fa qadara fa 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 qa fa qadara alai. Okay, saya sambung ya. Kalla, kita sambung. Kalla bal la tukrimuna al-yatim.
الدين ولا iman-iman kiraat iman enam yang iman kiraat sama ada iman kiraat tujuh ke sepuluh, okey, semua baca dengan enam harakat, tahat buat enam harakat. Wa ta'kuluna turasa akhlan lamma jawabkan.
بالله من الشيطان الرجيم. فأما الإنسان دنمو dengan panjang. Ha? Ha. Yang kata dengung kat mana? Dengung di rongga hidung kan? Ha, tu dengung. Kalau panjang, kalau mat, i-u. Ha, yang tu panjang. Yang tu dipanggil sebagai mat. Okay? I-u. Yang tu mat. Tapi dengung. Ha. Jadi, fa'amma ni dia ada dengung. Dan juga dalam masa sama dia ada mat. Kena buat bodoh. Ha, dengung dengan panjang. Ha. Wa okay. Wa amma idza mabtala. Wa amma insanu idza mabtala rabbuhu wa akramahu wa na'amahu. Oh, tak ada. Saya ingat pun ayat yang ni. Nah, lah. Betul itu. Itu yang saya buku panjang tu. Betul. Saya ingat kuat ayat 16. Ayat 15. Ayat 15. Okay. Saya ingat kuat ayat 16. Wa amma idza mabtalahu. Itu yang bunyi lain. Saya tak faham. Sekali ni ayat 15. Wa amma al-insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'am. فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. Kita nak bagi dia punya bunyi tu kukus ni kan. Okay, kita baca. Wa amma idza mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahana. Wa amma idza mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahana. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما wa tu'ibuna al-mala ruhan. Sebut sini ada ruhan ah. Wa tuhha. Ha? Ha. Okey. Wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك الملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. Sekali wala yuthiq wathaqahu. Wala yuthiq wathaqahu ahad. Ya ayyuhan nafs. Ya ayyatuhanna.
يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية وادخلي في عبادي وادخلي جنتي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه
ربك راضية. وثاقه ولا يوثق وثاقه آه.
ولا يوثق وثاقه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية وادخلي في عبادي وادخلي جنتي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون. نعم ركب. ولا تحاضون على ولا وتأكلون التراث أكلاً لما وتأكلون التراث أكلاً لما وتأكلون التراث أكلاً لما وتحبون المال حباً جماً. كلا إذا دكت الأرض دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا تعذب فيومئذ لا يعذب عذابه فيومئذ لا يعذب يومئذ لا يعذب عذابه أحد فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد
ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية. ارجعي إلى ربك راضية مرضية. ارجعي إلى ربك راضية مرضية. Macam ni bila roh tebal kan, macam kita sebut dah Allahu Akbar kan. Wa idh qalat imra'atu 'Isa ibn Maryam. Maryam roh tebal kan, maksud sultan kat tuan tu roh sukun sebelum dia ada baris fathah. Eh, itu salah satu yang menyebab ra tu menjadi tebal. Bila ra tu tebal, kena sebut macam tu. Mau yang akbar. Ini irji'i. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. وادخلي في عبادي وادخلي جنتي. الحمد لله على الجنب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم. جهنم وجبرونا. وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي. فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس
مطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. Rubba qari'il Qur'an wal Qur'anu yal'anu.
Ya, jadi moga-moga apa yang kita kongsi pada malam ini mendapat keberkatan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma nawwir qulubana wa quburana bi nuril Qur'an. Allahumma ashrah sudurana bi nuril Qur'an. Allahumma akrimna bi karamatil Qur'an. Allahumma ij'al 'ilmana hujjatan lana wa la taj'al hujjatan 'alaina. Waj'alna min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil 'alamin.